Okay guys, ni mungkin video yang terakhir pada tahun 2019 and aku nak share sikit dengan korang trend laptop gaming custom. Pada awal tahun 2019, laptop gaming custom telah menjadi satu trend. And sebelum ini tak menjadi satu trend disebabkan kurang pilihan komponen untuk dimasukkan ke dalam laptop. But now it's different. Semua possible. Jadi macam biasa, dalam memilih laptop, aku mementingkan spek and power dan juga portability yang tinggi, yang mana brand-brand lain tak dapat offer. Apa yang aku masukkan dengan portability ni adalah dia punya size yang tak terlalu besar dan juga ringan. Itu paling penting bagi aku. Luckily, Ilya Gear baru saja keluarkan line-up laptop Onyx yang terbaru, iaitu Ilya Gear Onyx Pro, yang mana hampir, betul-betul hampir dengan aku punya expectation dan aku punya preferences. So tanpa buang masa, jom aku kenalkan korang dengan Ilya Gear Onyx Pro. Okay guys, inilah dia Ilya Gear Onyx Pro. Perbezaan paling utama antara Ilya Gear Onyx Pro dengan Ilya Gear Onyx biasa adalah dari segi monitor dia dan juga dia punya quality build. And dekat sini aku boleh nampak Ilya Gear betul-betul level upkan game dia untuk pastikan pengguna dia dapat full experience dalam gaming and aesthetic. Sebelum teruskan cerita pasal monitor and build, aku nak cerita sikit pasal Ilya Gear. Ilya Gear merupakan company daripada Malaysia yang buat custom laptop and boleh dikatakan brand yang dipercayai dunia. Untuk Ilya Gear Onyx Pro ni, harganya bermula daripada RM6219 yang mana korang boleh customkan ikut preferences ataupun kegunaan korang. Macam aku pilih untuk menggunakan Intel i7 9750H dengan grafik card RTX 2070 8GB GDDR6, 16GB dual channel DDR4 RAM 2400MHz, dan yang paling aku suka adalah 15.6 inci 240Hz Infinivision bezel-less monitor. By the way guys, aku baru diinform oleh Ilya Gear, if korang nak menang mouse Ilya Gear yang terbaru, korang boleh tengok dekat link di description. Macam aku dah cakap tadi, dalam memilih laptop, aku agak mementingkan portability. Dibandingkan dengan Onyx yang biasa, material yang digunakan pada Onyx Pro ni lebih advance, iaitu full magnesium alloy yang mana lebih ringan dan keras daripada Onyx yang biasa. And first impression terhadap Ilya Gear Onyx, penampilan dia memang minimal. Aku suka kemasan yang diterapkan oleh Ilya Gear. Memang nampak sleek, terutamanya di bahagian tepi dan belakang laptop ini. Dan di bahagian belakang diletakkan logo Ilya Gear berwarna silver. Dimensi bagi Ilya Gear Onyx Pro adalah 355mm panjang, 236mm lebar dan 18mm tinggi dengan berat 1.55kg. Di bahagian tepi kanan terdapat dua USB 2.0 dan satu micro SD card reader, berbeza dengan Onyx yang biasa yang mempunyai satu slot SD card reader. Di bahagian tepi kiri pula terdapat satu LAN port, satu USB port, audio dan mic jack. Di bahagian belakang terdapat satu DC port, satu USB 3.1 Type-C port, dua mini DP dan juga satu HDMI output. Sejujurnya aku rasa apa yang Ilya Gear cuba buat ni betul-betul menjadi. Finishing bentuk design yang ada pada Onyx Pro ni mewujudkan elemen premium, terutamanya di bahagian tepi keyboard. Touchpad yang luas, keyboard tactile yang mempunyai keycap yang besar dan kemasan warna ala-ala besi raw. So dari segi design memang awesome. And dari segi portability memang betul-betul ringan dan juga compact. And aku rasa laptop ni sangat sesuai untuk student dan juga orang yang bekerja dalam creative industry. Lepas ni aku akan cerita kenapa laptop ni sangat sesuai untuk orang yang bekerja dalam creative industry. Cukup cerita pasal penampilan, jom aku kenalkan feature yang bagi aku memang satu improvement yang besar, iaitu monitor 240Hz. Bagi aku, agak power lah apa yang diorang cuba buat, sebab untuk pilihan monitor yang mempunyai refresh rate yang tinggi, aku kena tengok dulu brand-brand besar macam Asus, Alienware, Razer ataupun Gigabyte yang pastinya meloboskan poket aku. Dengan harga yang Ilya Gear offer, apa yang korang dapat daripada brand lain just monitor 144Hz, which is aku rasa sangat berbaloi. Panel monitor yang digunakan oleh Onyx Pro adalah IPS panel sRGB 100% dengan refresh rate 240Hz. Untuk creative user, laptop ni memang sesuai untuk korang kerana panel monitor yang bagus dari segi warna adalah IPS dan Ilya Gear telah calibratekan warna dengan Spider 5, which is memastikan korang dapat the best color out of the monitor korang. Sebab itulah aku cakap tadi laptop ni memang sangat sesuai untuk creative industry.
Aku betul-betul suka dengan Infinivision bezel-less, and Ilegear telah alihkan webcam di bahagian bawah, which is aku rasa ni one of the good move yang dilakukan oleh Ilegear bagi memastikan pengguna dia dapat merasai full experience terhadap monitor. Okey, sekarang kita tengok bahagian yang dinanti-nantikan, iaitu spek. Yang best pasal Ilegear ni, headroom untuk korang upgrade tu tinggi. Di bahagian RAM, korang boleh upgrade sehingga ke 32GB and ada 2 M.2 slot, which is korang boleh upgrade sehingga ke 4TB storage. Dari segi cooling system, aku boleh katakan memang cun sebab ada 2 outtake di bahagian tepi untuk pastikan airflow udara sejuk terjaga. And ada 3 heat pipe besar untuk cover kawasan prosesor dan juga GPU. Thermal paste yang Ilegear guna semestinya thermal Grizzly Caranoid yang dipercayai berkualiti and Ilegear bagi secara percuma. Kalau korang nak gaming dengan laptop ni tak ada masalah, memang tak ada masalah sebab spek dia pun dah power, and jom aku bawa korang tengok dia punya performance dalam gaming. Konklusinya, korang sendiri yang tentukan sama ada laptop ni dapat penuhi keperluan ataupun kegunaan korang. And personally speaking, aku rasa laptop ni betul-betul dapat memenuhi aku punya keperluan and kegunaan aku. And aku betul-betul recommend dengan dia punya improvement terhadap quality build, terhadap dia punya portability, terhadap dia punya upgrade pada monitor tu. Betul-betul imba. And aku rasa sampai sini saja video aku pada hari ni, and jumpa korang di video akan datang. Bye bye guys. Terima kasih atas support korang, and korang memang the best. Jap, lupa dah. If korang rasa macam video ni perlukan improvement, jangan segan-sila untuk tinggalkan pendapat korang di ruangan komen. Aku Topek daripada Racun Tech, and jumpa korang di video akan datang. Bye.